12 bulan yang pertama selepas kelahiran anak kita adalah waktu yang cukup istimewa buat kita. Daripada bayi yang kurang daya, yang tidak terdaya dari lahir itu sehinggalah kepada anak kecil yang begitu aktif. Amat bermakna sekali. Namun begitu, pasti anda dalam kalangan yang tertanya-tanya apakah perihal ataupun tumbesaran yang perlu kita beri perhatian dan juga adakah anak kita berada di tepat landasannya atau sebaliknya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali bertemu dalam Hello Doctor pada hari ini. Uh, Tarikhnya kita 30 Januari 2022. Hari ini adalah hari yang uh, bakal kita melabuhkan tirai untuk tahun ini dan juga Januari ini 2022 dan pastinya anda berada dalam keadaan yang masih lagi bercuti bersama dengan keluarga minggu ini minggu yang panjang ya cutinya sambung dengan cuti tahun baru Cina apa-apa pun teruskan bersama dengan kami dan tinggalkan apa sahaja mungkin persoalan anda pendapat anda di Facebook kami Hello Doctor TV3 cepat-cepat keluarkan telefon pintar anda untuk follow kami di Hello Doctor TV3 ataupun simpankan nombor telefon ini 037726160... Tiga. Kalau ada masa nanti kita akan buka talian untuk bersama-sama dengan anda menjawab persoalan berkaitan dengan topik kita pada hari ini iaitu bayi setahun pertama. Apakah pentingnya untuk anda fahami ini yang akan kita bincangkan, ini yang akan kita perhalusi satu persatu. Baiklah, sebelum itu kita nak buka perbincangan kita pada hari ini dengan perkongsian laporan khas kali ini berkaitan dengan bayi yang mengalami pneumothorax. Apa cerita dan bagaimana keadaan bayi ini? Sama-sama kita saksikan. Saya Raja Farhani Amanda Raja Faisal, 27 tahun dan saya berasal daripada Kuala Lumpur. Anak saya pernah didiagnos pneumothorax. Sepanjang panjang scan, monthly check up semua tu memang tak ada apa-apa. Memang normal, scan semua normal. Doktor cakap growth baby pun normal mungkin ada bila bila dia dah dilahirkan baru dia didiagnose pneumothorax tu. Maksudnya masa dia lahir-lahir tu dia memang tak bernafas, tak boleh bernafas. Dia cuba untuk bernafas tapi paru-paru dia tak matang doktor kata dengan paru-paru dia bocor. So doktor terpaksa tebuk dia punya dada sikit untuk keluarkan angin dekat paru-paru dia supaya dia boleh bernafas. Ha, tapi masa mula-mula dia nak bernafas dia perlukan bantuan oksigen dan sebagainya lah dekat dalam NICU NICU. Dalam jam 9 lebih macam tu Pagi doktor keluar cakap Isteri dah selamat bersalin Tapi anak ada di dalam ni Dia cakap macam tu kan Saya saya pun tengok dah dalam, dalam ni Depan saya tu Dia tulis kat situ Critical Care Unit Jadi saya dah macam tak sedar hati Anak saya tu memang Dalam keadaan yang memang Memang biru lah Dan saya dengar Uh, ada macam suara keluar daripada uh, baby saya tu and then doktor cakap dia cakap kalau dengar itu bukan uh, baby nangis ya and dia tengah grunting uh, dia tengah uh, cuba untuk uh, bernafas baby memang keadaan kritikal paru-paru uh, dia tak matang paru-paru dia mengubang uh, dan juga ada jangkitan ha, dekat paru-parulah. Mula dia terpaksa tebuk dulu ha paru-apa ha, lubang di bahagian kanan tak silap saya baby untuk keluarkan angin dan dia terpaksa cucuk ubat untuk matangkan paru-paru. Berada di NICU selama 11 hari. Jadi di dalam NICU tu, uh, bila doktor dah tengok development dia macam hari-hari, hari-hari makin bertambah baik bertambah baik. Baru doktor lepaskan untuk saya dan suami saya bawa dia pulang lah. Tapi di rumah uh, memang tak ada masalah sebab dia doktor cakap baby akan cepat heal cepat sembuh. Jadi di rumah pun perjagaan uh, kami macam, macam biasa je lah Macam baby-baby biasa Cumanya kami memang tak allow Kami memang tak terima Tetamu datang Sebab dengan COVID Dengan keadaan dia yang baru nak sihat So penjagaan kami mungkin daripada situ Kami minimise contact Dengan orang luar Ya, satu situasi di mana inilah cabaran yang perlu dihadapi oleh pasangan baik isteri, baik suami ataupun ayah ibunya yang menerima ataupun menimang cahaya mata. Pertama kalinya kan fasa itu berbeza-beza walaupun dah lima kali melalui proses itu pastinya setiap proses itu mengalami perbezaan di mana mungkin keadaan bayi itu sendiri. Kita akan perhalusi ataupun kita akan dalami tentang pneumothorax tapi sebelum itu kita nak mulakan perbincangan kita pada kali ini dengan mengenali apakah tahap tumbesaran anak yang perlu kita kenal pasti pada kosong hingga tiga bulan yang pertama. Jadi kita terus sahaja bersama dengan panel hebat kita pada hari ini yang sempat kita uh, ajaknya ke studio, Dato Dr. Muhammad Iqbal Muhammad Sarwar, konsultan uh, pediatrik dan neonatologi Hospital Pakar KPJ Damansara. Assalamualaikum Dato Dr. Waalaikumsalam. Terima kasih. Okay. Terima kasih kembali bersama dengan kami pada hujung minggu ni. Saya Aa. pasti doktor seorang yang busy juga. Saya pasti. Uh, Datuk Doktor sempat tadi kita berbualkan. Hari ya. ini sempat round dan juga Betul. melihat kepada pasien. ya. Eh? All Lalu, okay? Masalah, kena datang sini. Kena macam mana pun, betul ha. nak bagi tahu ilmu kepada betul. mereka di luar sana okey kita mengambil kira mereka yang menyaksikan ini adalah pasangan yang baru pertama kali menimang cahaya mata okay. ataupun mungkin dah bertahun-tahun doktor dah lama tak menimang cahaya mata PKP itu rezeki pula betul. ada anak lagi betul. kan ha. jadi mereka perlukan ilmu yang lebih dalam lagi tentang perihal hmm. anak tumbesaran dia hingga 3 bulan yang pertama betul. bagaimana secara um, amnya yang perlu kita fahami tentang tumbesaran pada peringkat ini okay. Jadi tu masalah jika ni agak kritikal untuk bayi kita kerana ada teori mengatakan dalam tingkat kosong tiga bulan ni kita baby, kita kena keep baby kita macam sebagai janin dalam kandungan rahim. Hmm. The only reason baby pasti dilahirkan kerana kalau physically baby tak dapat dilahirkan pada sembilan bulan, susahlah mak dia. Yelah. Jadi kita anggap baby sebagai fetus. Jadi kita treat baby ni as a fetus. Maknanya hmm. dia suka dalam situasi yang mungkin tak tak banyak bising-bising sangat dia suka uh, mungkin uh, menyusu kerap kali more banyak perlu pelukkan dan belayan kan jadi fokus pada masa 0 to 3 months ni is the metu besaran growth kerana kalau baby tak grow masa tu kerana ada banyak masalah masalah infection masalah low blood sugar masalah uh, otak yang tak dirangsangkan dengan betul, ya, so, ya. betul benda-benda mm -hmm. kritikal. Jadi bila sebagai orang uh, ibu bapa, kita kena make sure, kalau boleh kita nak maksimalkan tumbuh anak kita dengan memfasasikan -me kepada feeling. Mm -hmm. And the best mm -hmm. feeling untuk baby 0 to 3 months ni is breast feeding. Kan? Ya, ya. Kalau best milk tu adalah milk yang paling strong untuk okay. anak kita. Dia okay, Ia boleh okay. merangsangkan otak, Mesaran yang optimum imun? Dan juga Immunity kan Masa-masa mm -hmm. terima ni Baby immunity Lemah sangat mm -hmm. Bila kita menyusu pada baby Kita macam Bagi, bagi baby kita Antibiotik yang semula jadi mm Hari-hari -hmm. mm -hmm. Imagine kan yeah, yeah. Jadi itu potensi yang penting Especially Dalam keadaan Pandemik yang sekarang ni kan yeah, Terisau kita, yeah. kita pasal Anak-anak yang Terdedah kepada Masalah uh -huh. jangkitan kuman dan virus, yeah, yeah. jadi breastfeeding uh -huh. itu penting. Ya yeah, betul. Bagi satu cara untuk melindungi anak kita. Okey, itu dia. Kita katakan tentang kosong hingga tiga bulan yang pertama. Itulah orang selalu kata kita bukan ada tiga trimester sahaja tapi sebenarnya kita ada empat trimester iaitu trimester yang seterusnya ini adalah selepas dilahirkan perlu dijaga seperti mana ianya masih lagi dalam kandungan. Continuity ya eh, Doktor Betul. macam mana yang kita faham. Keadaan itu pastinya begitu mencabar sekali. Ada yang kata lagi-lagi kali pertama sukar untuk berikan susu badan. Mungkin ilmunya, mungkin caranya dan sebagainya. Tapi itu yang perlu di, dikenal pasti bagaimana keadaannya dan mungkin di solusinya adalah sangat-sangat penting. Doktor mungkin Doktor nak kongsikan juga. Apakah pergerakan ataupun tumbesaran yang perlu diberi perhatian dari segi fizikalnya perubahan fizikal mungkin daripada fasa meniarap fasa kepada am um, hisap um, jari dan sebagainya itu fasa-fasa yang perlu kita ketahui untuk kosong yang ketiga bulan ni apa yang perlu diberi fokus utama doktor so lebih kepada budak-budak yang lahir kosong hingga 3 bulan ni kita cakap tadi macam fit dia lebih kepada lebih apa uh, terbaring kan banyak tidur. Mm -mm. Tapi tak tak semestinya kita tak stimulate anak bayi kita. Bercakap dengan dia, menyanyi dengan dia kan. Berinteraksi dengan dia. Senyuman kita kepada anak kita tu amat penting yeah. untuk merangsangkan minda anak kita walaupun dalam masa 3 bulan. Lagi satu dari segi uh, gross motor skills kita banyakkan tummy time. Maknanya kita mm. telungkupkan bayi kita tapi dalam kaedah under supervision kita tak boleh letak baby under tummy time, -time tu kita pergi tempat lain tak boleh mm -mm, kita mm -mm. main dengan anak kita supaya anak kita boleh belajar menaikkan badan dia bila dia dibawa di dalam keadaan terlengkup kan? okay. doktor berhenti di situ sebab saya nak tanya tummy time, time ni bila sebenarnya usia dia yang kita boleh lakukan tummy time, time seawal bila Okey selalunya kita buat tummy time, time ni one month and above mm. zero to one month selalunya baby tu agak lemah dan perlu lagi banyak dia punya uh, muscle tone tu kurang jadi, kalau kita tak tummy time boleh juga tapi kena mungkin jangka masa yang lebih pendek tummy time itu penting not just in terms of gross motor development tapi juga untuk prevent plagiocephaly okay. plagiocephaly masalah apa kepala anak kita yang leper hmm. kena terlalu lama shape dia uh, tu shape dia. Okay. Ha. anak anak kita punya kepala leper kena terlalu lama tidur meniarap kan mm -mm. jadi bila kita tummy time kita take off the pressure tu itu membolehkan anak kita punya uh, kepala bentuk dengan sempurna. Okay. Jadi for me memang boleh tummy time, time from zero months sudah boleh, boleh, boleh. Tapi kena ada pantauan yang agak lebih rapi. Mm -hmm. Mm -hmm. Saya untuk saya better one month and above. Okey. Apakah antara isu ataupun masalah yang perlu diberi perhatian yang sering kali berlaku yang mungkin ibu atau papa terlepas pandang pada peringkat usia ini? Okey. Satu masalah-masalah yang benda yang biasa tentang feeding, kan? Kadang-kadang uh -huh. uh -huh. kita discuss tadi masalah feeding untuk kita nak emfasiskan kepentingan breastfeeding. Breastfeeding bukan mudah, susah sebenarnya. Sangat. Tapi uh -huh. dengan apa? Cari Bantuan betul. dengan asisten yang betul, insya Allah benda tu banyak kebaikan kepada ibu dan anak. Itu satu. Kedua, in terms of rangsangan baby. kadang, -kadang kita lupa, alam, baby kecil lagi. Tak perlu cakap dengan dia. Yeah. Perlu. Kerana from zero to three months tu, semua baby dilahirkan dengan brain cell yang sama. We don't increase the number of brain cells kita. Tak ada. Hanya yang penting the neuron, the connection from one brain cell to another. Sebab tu orang kata, our brain, our, uh, uh, otak kita, double in size, dalam masa first 6 bulan mm -hmm, kan mm -hmm. and reach uh, adult size by about 3 tahun yeah. so that development tu banyak-banyak sangat mm -hmm. and how to improve the punya connection from one brain cell to another dengan stimulation okay. dengan dengan itu semua selalunya adalah uh, function ibu dan bapa kita okay. kan mm -hmm. kedua ketiga make sure anak-anak kita tu kalau kita nak tidur nak mandi kena ada cara-cara yang betul. Nak tidur kena apa menyerap. Mm -hmm. Jangan tidur mm -hmm. terlengkup. Yeah, kan yeah. kerana yeah. baby yang tidur melengkup higher risk of sudden infant death. Mm -hmm. Kan mm -hmm. itu disebabkan oleh anatomi salur pernafasan kita dengan salur pemakanan kita. Mm -hmm. Kalau kita terlengkupkan kan baby, bila baby muntah, muntah yang dikeluar daripada salur pemakanan Terus masuk ke perusahaan. Lepas ya, itu. Ya. So, dikati. higher risk of baby choking. Uh -huh. So, kena penting tu. And saya juga sarankan semua ibu bapa... ...yang plan nak dapat anak. Okay. Bukan bila masa dapat anak. Uh -huh. Yang plan nak dapat anak. Dalam rancangan. Belajar first aid kit belajar cara-cara yeah. CPR yeah. untuk bayi. Hmm okay. uh, ini antara pesanan ataupun yang perlu di diambil uh, tahu uh, pada peringkat awal. Mungkin tadi kita dah kongsikan juga laporan khas doktor berkaitan dengan pneumothorax. Hmm. Uh, ini berlaku pada situasi uh, baby Amanda tadi. Bagaimana komen doktor terhadap uh, keadaan ini dan kecaknaan kita tentang situasi pneumothorax yang boleh berlaku pada bayi baru lahir. So, kali penyakit pneumothorax ini berlaku secara spontaneous. Secara spontan, Tak ada sebab. Tiba-tiba saja -tiba baby lahir. Bocor dia punya uh, uh, paru-parunya. Mm -hmm. Yang penting bila baby lahir. Ada kepakaran. Untuk detect penyakit pneumothorax tu, And also ada kepakaran untuk merawat. Kan. Kalau rawatan uh, di diberikan cara awal. InsyaAllah. Penyakit pneumothorax satu benda yang boleh dirawat dengan sempurna. Yeah. Kan. Kadang-kadang. Mm -hmm macam mana kita plan pun benda tu jadi and demotoritis mm -hmm. is one of the yeah. things yang akan berlaku secara sepontan mm -hmm. Okey, itu dia sedikit kata-kata uh, uh, ataupun uh, apakah itu pneumothorax yang perlu kita fahami kalau kita nak bincangkan tentang topik ini pastinya memerlukan masa yang lebih dah, lama lagi mm -hmm. kan untuk kita perhalusi tentang pneumothorax uh, dalam kalangan bayi uh, yang baru lahir ini baik kita nak rehat seketika kembali selepas ini kita nak bincangkan pula tentang bayi yang berusia 4 hingga 6 bulan apakah perihal ataupun keutamaan yang perlu kita kenal pasti segalanya seketika ketika nanti hanya di Hello Doctor. Ya, terima kasih kembali bersama dengan kami dalam Hello Doctor. Teruskan kerana hari ini topik dia merupakan bayi setahun pertama. Kalau di awal tadi saya bersama dengan Dato' Doktor dah pun bincangkan tentang bagaimana apakah yang perlu diberi perhatian pada usia kosong hingga tiga bulan. Kali ini kita nak sambung empat hingga enam bulan. Apakah masalah yang boleh kita kenal pasti? Mungkin Doktor kita boleh mulakan terlebih dahulu. Kesilapan-kesilapan yang sering kali kita berlaku pada usia ataupun pada fasa ini. Okey, jadi bila masa 0 to 3 months kita di sana jadi kita masa akan seakan akan baby tengah sebagai janin kan fetus. Mm -hmm. Jadi bila 3 bulan ke atas ni baby dah mula sedar, dah mula like uh, realize yang dia ada environment yang tersendiri kan. Jadi baby yang dulu uh, lebih uh, tangan dia lebih mencekam kan, usually in grass uh, reaction mm -hmm. bila umur 4 bulan ke atas ni dia akan buka tangan dia. Yeah. Dia akan yeah. buka tangan dia dan mula main dengan tangan dia sendiri. Mm -hmm. Jadi dia kata eh dia dah mula ada konsep bermain dengan diri sendiri dan juga dengan mak dia, dengan ayah dia. Dah mula senyum. So baby yang umur dua bulan ke atas yang tak ada responsif smile, saya risau. Hmm. Ha. Especially kalau bulan tiga bulan, masa kita tak ada responsif smile. That is a red flag. So dalam developmental assessment, kita sebagai pakar kanak-kanak, kita ada kita orang punya red flags benda-benda yang kalau benda tu tak berlaku kita risau. Okay. So one of the most important red flag untuk saya is ketiadaan senyuman yang responsif pada bayi atas pada dua bulan kan. Mm -hmm. Jadi three to four months ni uh, adalah masa yang kita nak cuba stimulate anak kita, merangsangkan anak kita dapatkan feedback daripada anak kita. And they should be able to tengok muka kita dan pandang dan ikut at least 90 degrees. Mm. Kalau benda itu tak berlaku, itu pun kita, kita, kita risau. Kita takut. Ada tak masalah penghiliatan? Ada tak masalah mata dia yang tak betul? Kan? Mm -hmm. Because all baby should be smiling responsively, should be fixing and following by 90 degrees between 4 to 6 months. And then after 6 months, I between 4 to 6 months, ada satu fasa yang paling penting, which is fasa oral phase. Masa ni lah dia akan mula masuk tangan dia dalam mulut. Lepas tu dia akan buka tangan dia dia akan cuba mencekam barang eh, atau dalam mulut. Ya, yeah, ya. Yeah. So, kalau dalam 6 bulan, baby masih lagi tak boleh buat benda tu, mm -hmm. itu ada red flag, kan? Okay. Jadi 4 to 6 months is very critical period and banyak benda-benda okay. kalau tak berlaku kena jumpa doktor, kena dapat pengesahan, kena dapat pemeriksaan. Mm -hmm. Because yeah. ketiadaan benda-benda yang penting ni kadang-kadang boleh menunjuk kepada belum ah uh, poin kepada benda-benda yang berbahaya yeah. mm -hmm. okay. masalah otak masalah mata masalah yeah. pendengaran mm -hmm. itu penting okey kita melihat kepada uh, konsep yang mana kadang-kadang kita bandingkan dengan anak-anak yang lain dan kita melihat pertumbuh sarannya berbeza yeah. tapi ada pula yang kata tak apa ini adalah fasanya lain anak lain perkembangannya okey dalam konsep milestone ni kita ada range kan maknanya taklah for example saya bagi contoh ah uh, anak kita yang berjalan ada anak kita yang berjalan umur 9 bulan. Hmm betul. Tapi ada juga anak kita yang berjalan umur 15 bulan. Ya. Yeah. Tak bermaksud anak yang berjalan umur 9 bulan tu lagi pandai atau lebih uh, physically lebih kuat daripada budak yang jalan umur 15 bulan. bulan. Mm -hmm. tak tak ada konsep tu. Mm hmm. Tapi mm -hmm. kita ada konsep yang kalau tak berjalan umur 18 bulan kita risau. Okay. So there is a very long range mm -hmm. between mm -hmm. our in in terms of kita expect our development. Okay. Every baby is unique kita tak uh -huh. boleh samakan anak kita dengan orang lain uh -huh. tapi kalau ada benda-benda yang kita anggap uh, dah lambat terlalu lambat yeah. dan itu kita cuba pantauan doktor uh -huh. so It... there is a range of milestones yang Perlu memang ada itulah tapi kalau uh -huh. the extreme of range Kena dapat pemeriksaan doktor. Hmm itu yang dikatakan red flag eh? yang red perlu flags, kita yeah. dapatkan uh, konsultasi ataupun pandangan daripada doktor. Okey kita nak teruskan perkongsian kita dengan satu bingkisan. Kali ini menarik uh, sunat ketika bayi. Kabarnya bayi lelaki ini namanya Liam uh, disunat pada usia 4 bulan. Bagaimana agaknya situasi ibu bapa melihat kepada anak melalui fasa itu? Jom sama-sama kita saksikan. Bagi itu saya dengan wife cakap Betul ke apa kita nak buat ni? Berhatan buat bayi lelaki. Masih ramai lagi yang kurang cakna tentang amalan ini. Liam Andra, putera sulung kepada pasangan muda Syuhada Ashikin dan Muhammad Zulfadli telah menghatankan anak mereka seawal usia empat bulan anak berusia sekarang berusia enam bulan dan dah sunatkan anak pada usia empat bulan. Dia dilahirkan tu pun saya dan wife dah berbincang tentang untuk sunatkan anak kan. Tapi cumanya pada waktu yang sama kita pun terfikir macam untuk sunatkan anak yang usia yang kecil sangat pada usia baby itu bukan satu macam bukan satu norma untuk masyarakat kita kan. Pemulaan dia bila dah daftar tu okeylah kita excited lah kan untuk uh, dapat tahu yang anak akan sunat. Dan bila dah sampai ke hari dia tu kan. Pagi tu saya dengan wife cakap betul ke apa kita nak buat ni? Sebenarnya saya dapat tahu benda ni dari salah seorang uh, doktor melalui posting di Instagram. Uh, lepas saya tengok macam oh ada orang sunat waktu baby so saya terus buat research saya tengok apa kebaikan dia kenapa dia sunat waktu baby saya tengok memang banyak sangat uh, kebaikan uh, bila sunat waktu baby so uh, dari situ saya belum kahwin lagi tapi saya macam terfikir okey kalau saya ada anak lelaki saya akan sunatkan dia waktu baby so that uh, alhamdulillah bila dah uh, bila saya dapat uh, baby boy saya terus decide dengan husband dah dekat tarikh Uh, untuk dia sunat tu kita tiba-tiba jadi kita jadi risau kita takut macam takut dia tak okey takut macam mana keadaan dia nanti uh, bila dapat tahu yang dia baik seawal tiga hari so kita dah lega masa tu so at least uh, kita dah jalankan tanggungjawab kita sebagai ibu bapa lah Hmm. Doktor kata yang uh, bayi ni aa, seawal tujuh hari tu dia punya pain receptor dia tu dia masih kurang lagi. Dia tak tahu apa rasa sakit lagi. Dalam 4-5 jam selepas operasi tu jahitan dia hanya ada empat saja. Jadi kepada parents luar sana tak perlu takut. Aa, anda akan senang untuk jaga anak anda untuk lagi-lagi untuk masa hadapan. Akhirnya nanti dah Uh, anak dah umur 9 tahun nanti dah tak perlu fikir dah pasal dia nak kena sunat ke apa kan Dah sunat awal, ingat dia 3 hari pun dah boleh siap Makanan pantang tak ada, dia hanya perlu minum susu saja memang bagi saya Sangat mudah Itu dia pengantin PKP kita ya bersanding bersama dengan Liam uh, sunat bayi ketika berusia 4 bulan doktor mungkin nak komen sedikit terhadap uh, apa situasi yang pasangan uh, hmm. muda ini alami jadi saya rasa sekarang ini ada trend di mana banyak parents minta buat circumcision awal kan saya sendiri syorkan uh -huh. kalau boleh masa lahir tu masa I terbaik see. untuk baby kita buat sunat okay. kerana pada masa yang kecil potongan tu sedikit uh -huh. risiko infection pun rendah kan complication infection pun rendah jadi kan benda-benda ni memudahkan dan uh, uh, sunat tu heal dengan cara yang lebih baik mm -hmm. and dia okay. tahu recovery tu cepat Mhm mm okey mungkin boleh sentuh sedikit tentang berat bayi ketika mm. fasa ini macam tadi Liam juga perlu ada satu teknik yang berbeza bagi mereka yang mungkin ada bayi sedikit cabi. ya mm. eh. bagaimana dengan mungkin perkembangan uh, peringkat usia ini sesuai dengan berat yang tertentu mungkin doktor nak juga bila kita tengok tumbesaran baby kita kena ada pantauan kita tak boleh ambil berat badan baby secara uh, on its own kan mm -hmm. kita nak, nak, nak assess dia growth kita kena assess berat badan berdasarkan kepada carta kita. Okay. Berdasarkan kepada uh, apa berat badan dibandingkan dengan ketinggian baby, mm -mm. kepanjangan dengan baby. Okay. So growth tu is something yang penting. Kita tak nak anak-anak kita obes and the other, the other cara nak meminimalkan uh, anak kita obes is breastfeeding kan mm -hmm. jangan mm -hmm. sangatlah budak yang breastfeeding obes. Yeah, kalau yeah. baby yang terpaksa ambil formula boleh tak apa tapi kena ada pantauan supaya berat badan baby kita serasi dengan ketinggian baby. Mm -hmm. Okey kalau sebulan dari bulan pertama ke bulan yang kedua tu mungkin jaraknya berapa uh, kg yang perlu kita uh, fahami lah okay. kan Yang so, sesuatu. The average weight untuk uh, anak bayi Malaysia di berakhir ni lebih, lebih kurang 2.5 to 3 kg. Selalunya 3 kg lah. bayi umur 6 bulan double the weight. Ah. Kalau dia 3 kilo, 6 kilo, 6.5 kilo. kilo. Okay. Baik umur setahun, triple the weight. Okay. Tak kali tiga, maknanya lebih kurang 10, 9 atau 10 kilo. Uh -huh. Itu is a rough idea how our berat badan anak kita patut ber, apa masa uh, masa yang masa tertentu. Tu. Hmm. Ha. Jadi kalau mungkin berlaku kenaikan perbezaan daripada apa yang Doktor kongsikan tu perlu kita uh, rujuk juga. Tapi kadang-kadang ada juga bayi yang breastfeeding yang umur 6 bulan, 8 kilo besar tu yeah. tapi bila kita tengok ketinggian baby tu sama dengan berat badan Maknanya... Kalau kita calculate BMI normal hmm. BMI is a factor of berat badan dan, dan juga ketinggian tinggian. kan kalau berat badan dia tinggi tapi dia pendek ah itu yang kita kata, kata obes. Mhm. Mm Okey, apa, apa pun anda perlu rujuk kepada carta yang tepatlah pastinya ya. Ah, macam mana tadi doktor kongsikan 3 bulan pertama dan juga double up pada 6 bulan dan seterusnya kita triplekan dia sehinggalah umur setahun. Ini satu tips yang begitu baik sekali sekurang-kurangnya kita dapat pantau berat anak kita yang berada di rumah. Uh, Okey, kita teruskan nanti perkongsian bayi 7 hingga 9 bulan bersama dengan seorang selebriti secara maya kita bawakan Mia Ahmad nak kongsikan juga perkembangan anaknya bagi mana dan apakah tips yang boleh dikongsikan bersama dengan anda penonton Hello Doktor kita jumpa seketika nanti Hello doktor, kita bincang tentang bayi setahun pertama. Kepada anda ibu-ibu di luar sana, bakal ibu ataupun ibu yang pertama kali menimbang cahaya mata, ini topik untuk anda, bukan ibu sahaja sebenarnya. Bapa pun kena ambil tahu, ya, kena ambil catna tentang keadaan ini. Kita nak bincangkan pula tentang perkembangan bayi tujuh hingga sembilan bulan. Kita bersama dengan Datuk Dr. Muhammad Iqbal, masih lagi setia bersama dengan kami di Hello Doktor. Doktor, mungkin nak kongsikan sedikitlah apa yang kita perlu fahami. Ini dah fasa yang orang kata apa yang kita cakap dia dah bagi respon mm -hmm. dan kita dah teruja dengan perkembangan ataupun milestone tu tujuh mm -hmm. hingga sembilan bulan apa penting? Jadi kan? dari segi gross motor dia by umur sembilan bulan baby dah boleh duduk sendiri kan? So baby yang tak boleh duduk secara independent at sembilan bulan kita risau mm -hmm. another mm -hmm. red flag yang kita kata yeah. tadi tadi the other one is speech development jadi Baby yang between umur 9 bulan, 7 to 9 months ni... ...banyak babbling, banyak gurgling. Dia tak boleh cakap lagi tapi ada banyak interaksi... ...dengan mak anak ayah dia, kan? And yang di antara benda yang paling penting ni... ...is the laughter. Anak kita bergelak. Gelak-gelak seharusnya 4 bulan ke atas, kan? Okay. Kalau umur 6 bulan tak boleh gelak, something is wrong, mm -hmm. kan? Macam -hmm. tadi, baby yang tak boleh senyum 2 bulan kita risau mm -hmm. Yang ni kalau mm -hmm. baby umur... 6-9 bulan tak bergelak kita pun risau kan mungkin okay. ada masalah-masalah tertentu yang kita kena cek kan mm -mm, apa okay. apa speech delay ni saya rasa yang paling penting di antara most common delay developmental delay yang orang jumpa saya adalah issue speech speech delay speech delay ni memang mm -hmm. common and okay. ada banyak sebab kenapa speech delay ni common dalam masyarakat kita sekarang ni dan antara sebab yang ketara adalah penggunaan gadget yang keterlaluan okay. kan kadang-kadang budak-budak mm -hmm. umur 6 bulan 9 bulan pun dah terdedah pada gadget dan yeah. lagi satu saya rasa we are not talking to our children enough mm hmm kita patutnya yeah. kena ada timetable sebagai ayah dan ibu timetable okay, masa ni saya kena cakap dengan anak saya kan kalau kita ada timetable tu kita akan lupa kan mm -hmm. we leave our our baby kita main dengan dia yes mm -hmm. but we don't talk, talk. to them mm -hmm. we don't okay. interact with them mm -hmm. kalau kita talk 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 and interact with them how are they going to develop their language yeah, tak yeah. boleh mm -hmm. kan masa umur 9 months tu, dia mungkin tak boleh bercakap tapi dia boleh understand They understand a lot hmm. tapi And they react They kan? react a lot uhum. So kalau tak ada stimulator itu Susah dah uhum. Kan? Uhum. Okay Itu dia sedikit uh, Awal eh, yang kita perlu fahami Tentang usia Bayi tujuh hingga Sembilan bulan Baik kita nak bersama dengan selebriti kita pada hari ini Iaitu Mia Ahmad Lama kita tak nampak dia uh, Suri rumah uh, yang Begitu bekerjaya Ada bisnes sendiri dan sebagainya uh, Bagaimana pula perkongsian Tentang anak-anaknya Jom kita bersama dengan Mia Ahmad Kini secara maya Assalamualaikum Mia Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai, ini hai Doktor. Hai. hai. Hai, Mia. Mia, terima kasih bersama dengan kami. Kita faham Mia sangat busy. Uh, di Johor ya sekarang? Betul? Di, di Johor ke? Mia di Johor? Um, sorry ya breaking sebab hari sini hujan lebat sangat so hopefully um... okay, ok ok tak apa kita cuba kuatkan sedikit soalan dan juga kita terus saja masuk kepada topik kita boleh Mia ya Mia kita nak tahu tentang keadaan yang pernah juga Mia kongsikan di Instagram Mia keadaan anak pertama Mia mungkin Mia nak kongsikan bersama dengan penonton Hello Doktor pada hari ini Okay sekarang ni saya dah ada dua orang anak So uh, perbezaan uh, perkembangan anak tu boleh nampak sangat ketara lah bila dah ada dua orang anak ni kan. So uh, saya tak pasti whether um, itu adalah satu myth ataupun memang betul yang uh, anak lelaki ni lebih lambat perkembangan dia berbanding anak perempuan. Itu kena tanya doktor lah kan, doktor lebih bakar. Uh, tapi saya boleh nampak lah Perkembangan anak perempuan saya tu Kalau dibandingkan dengan anak lelaki tu Memang sangat Orang kata memang sangat Lebih lajulah Lebih laju Lebih patas Maksudnya Dari segi speech ke Berjalan ke uh, Even sekarang pun baru setahun 6 uh, bulan dah Macam boleh stable lah Turun tangga, naik tangga Apa semua uh -huh. Memang sangat Berbezalah perkembangan uh, Kedua-dua anak saya tu Dan uh, Anak saya yang first pun memang Ada delay sikit kan Disebabkan uh -huh. oleh ah uh, screen uh, screen menonton uh, screen. Uh, screen yang berlebihan jadi memang memang nampaklah perbezaan tu okey macam mana uh, mia detect anak pertama tu ada delay speech delay pada ketika itu macam mana saya detect ke ah uh, macam mana you detect anak you ada speech delay okey uh, waktu dia berumur 13 bulan setahun set bulan ni anak saya yang pertama tu saya uh, rasa macam dah macam memang sebab dia tak puan tak panggil saya mami kan tak tak ada words tau and dia pun lambat berjalan kan jadi saya macam dah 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 risaulah kan so saya decide untuk hantar anak saya pergi ke sekolah so, bila saya pergi hantar anak saya pergi sekolah teacher dia lah kan guru kelas dia tu kate balik dekat saya dia kata anak awak ni anak puan ni memang ada tengok tengok YouTube ke kat rumah dia kata kan so kita dah macam alamak kenapa kan ada ada <coughs> dia dia lah. <coughs> ha, tak kena ke jadi bila dia kata uh, mungkin puan boleh kurangkan lah sebab nampak lah anak puan ni dia kata uh, dia punya attention tu, attention span tu tak lama hmm. kan. Uh, so memang words tu memang tak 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 banyak sangat lah. dan uh, instruction pun tak apa nak faham. Jadi from then memang memang saya dah tahu yang anak ni saya boleh buat kerja doktor. Dan doktor pun sesahkan memang anak saya ada sedikit delay lah. dari, uh, dari speech saja tapi ada beberapa delay development yang lain lah. Mm Okey, doktor. Mungkin doktor nak komen juga situasi Mia uh, melihat kepada anak pertamanya ya kan masa tu uh, ya berbelas bulan ataupun sebenarnya waktu ya, bila yang kita perlu fahami ini adalah uh, usia anak kita dah boleh bercakap ataupun sedikit sebanyak keluarkan perkataan. So uh, language development ada baik berkait rapat dengan social development kan. Jadi selalunya kalau kita tengok budak-budak yang umur setahun dah boleh bercakap dua tiga patah perkataan kan mami ke daddy ke um and it kalau dia tak boleh cakap langsung by 15 bulan kita risau okay. kan certain kalau budak yang tak ada langsung any language by 18 bulan lagi saya risau mm -mm. kan mm -mm. because by 15 months selalunya dia boleh dah cakap lima atau 10 perkataan mm -hmm. yang mungkin mungkin tak jelas tapi ada perkataan kan okay. yang mungkin kita boleh make out the words by 8 months normally by 10 to 20 words by 2 years dua tahun dia boleh cakap dua tiga sentences two to three word sentences nak makan blue car for example kan yeah. and by 9 uh, months yang yang sebelum tu kalau kita tengok awal lagi by 9 months and above tu dia dah boleh banyak interaksi bye bye mm -hmm. kan yeah. dia boleh yeah. appreciate muka mak dia mm -hmm. dia boleh respond kepada familiar voices Kadang-kadang by umur 10 uh, to 11, 12 months, dia boleh tunjuk benda yang dia nak, kan? So, language development berkait rapat dengan social, social development. Mm -hmm, okay. Kalau ada benda yang tak betul, kena dapat check daripada doktor kadang-kadang ada masalah pendengaran, kadang-kadang ada masalah stimulation, mm -hmm. masalah gadget for example. Kadang-kadang ada masalah autism, mm, which yeah. is a developmental anomaly yang mm. selalunya kita detect at around dua months. Ya, itu dia. Okey, kita berbalik kepada Mia. Mia boleh dengar saya, Mia? Boleh dengar eh? Okey, hujan lebat nampaknya di Johor Bahru. Okey, Mia, kita cuba untuk tanya Mia, ini apa tindakan yang Mia ambil selepas Mia dapat tahu yang anak Mia ada speech delay dan juga delay yang seperti mana doktor sahkan? Jadi, apa tindakan ataupun inisiatif yang Mia lakukan untuk mengawal keadaan itu? Ah uh... Mula-mula tu memang memang terkejut kan. So bila dah terkejut tu memang kita orang tak bagi TV langsung tau. memang tak bagi TV langsung dan bila kita jumpa doktor, doktor, doktor kata eh tak boleh buat macam tu sebab anak-anak ni pun ada emosi dia. So kalau dia terus macam uh, apa tak bagi dia tengok TV ke apa langsung nanti dia akan akan efek pada emosi dia tu kan. Jadi bila saya uh, Ikut cakap doktor dan doktor akan doktor refer saya lah waktu tu ke uh, beberapa terapis kan, speech dan juga occupational. So saya masih ongoing terapi tu lah sampai sekarang. Hmm, okey, perkembangan selepas melihat kepada terapi-terapi yang di uh, beberapa sesi terapi yang dijalankan, ada perkembangan baik yang berlaku untuk anak pertama Mia? Sorry? Ada perubahan baik yang berlaku selepas sangat, uh, Mia? Mm -hmm. Sangat, sangat banyaklah perubahan tu, sangat banyak dan kita sendiri pun as a parent saya dan juga suami bila dah tahu anak kita ada di tu, kita memang banyak hikmah lah kan Kita memang banyak spend time dengan dia So, daripada dulu macam, yelah kita ibu-ibu muda waktu tu yang tak tahu macam mana nak Engage dengan anak, yang nak berinteraksi dengan anak Macam yelah, waktu tu anak tak pandai cakap kan uh, Sekarang dah macam banyak perkara lain kita belajar dan uh, Daripada terapis pun kita banyak belajar dan memang banyak perkembangan lah Anak saya, uh, Isa tu dah ada 3 words dah Sekarang ni dah masuk 4 tahun dah ada 3 words So Alhamdulillah syukur uh, Cuma adalah beberapa sikit lagi yang kita nak kena Ada tacat-tacat sikit lah mm -hmm. lah, <laughs> Alhamdulillah Okey doktor silakan Ini kan satu konsep yang paling menarik Kadang-kadang kita tak tahu berinteraksi dengan anak kita. Kita ingat sebagai ibu saja. Because we are parents, kita boleh belajar benda itu secara automatic. Sebenarnya yeah. tak boleh. Mm. Ada cara-cara kita nak kena berinteraksi dengan anak kita. Kita lupa kadang-kadang benda-benda ini. How to interact interaksi dengan anak kita kita boleh kena bercakap dengan dia dari tadi guna muzik, guna nursery rhymes dulu-dulu mm -hmm. banyak orang guna muzik, guna nursery untuk interact mm -hmm. dengan anak-anak kita ya yeah. guna flash cards, mm -hmm. guna buku yeah. kita baca buku untuk anak kita dan baca buku dengan dia mm, baca buku dengan it? anak kita we read to them for example every night sebelum tidur We read with them. Kita nampak buku-buku yang banyak gambar-gambar. Kita interaksi dengan anak kita. Kadang-kadang mm -hmm. kalau kita ada screen, kalau kita ada di situ, katalah screen tu ada bunyi lagu. Kan? Nursery rhymes. And kita ada di sana. Kita berinteraksi dengan anak kita. Tak apa. Yang kita tak nak, anak kita dibiarkan bersama yeah. dengan inter, itu. Uh, screen tu. Eh? tanpa pantuan. Hmm. Itu yang penting. Ya. Yeah. Okey, Mia, ala alang-alang kita bersama dengan Dr. Dr. Iqbal. Mia, ada apa-apa yang mungkin uh, pada ketika ini yang dialami nak tanya, nak uh, nak perhalusi satu persatu jawapan daripada doktor, nak konsultasi doktor? Silakan. Ah, um, okey. Hmm, tadi ada. Tiba-tiba terkelu. Tiba-tiba tiba dah tak ada. Ah. <laughs> uh, okey, doktor, uh, yeah. perlu ke kita uh, sekarang ni saya tengah ongoing terapi kan? And then uh, perlu ke saya mendapat diagnosis tu doktor? Sebab bila saya jumpa doktor, doktor yang sepatutnya diagnose kan. Dia kata you kena tunggu sebab anak you progress sangat bagus. Tapi kita as a parent kan kadang-kadang kita macam nak nak make sure eh betul ke anak aku ni you know uh, dalam kategori apa kan? Betul-betul speech delay ke ataupun ada delay lain ataupun uh, you know uh, patut ke okay. saya ada kerisauan tu dan patut ke saya dapat diagnosis tu? Itu soalan yang sangat baik. kerana kadang-kadang yeah. yeah. parents obsessive sangat dengan diagnosis. Sebenarnya <laughs> penting pada terapi dulu. Kan? Bukan masa is gold, masa itu emas. Kalau kita delay terapi, kadang-kadang kena -kadang, kadang -kadang obses kepada diagnosis, kita kadang, kadang tak dapat membaik pulihkan benda yang tak betul, kan? Fokus on terapi. Bila kita buat terapi, kadang-kadang bila kita tengah buat terapi itu, diagnosis itu akan datang secara semula jadi. Kan? Maksudnya, bila kita buat terapi, kita jumpa dengan pakar pediatric development. Kita jumpa pakar speech. Kan? Jadi bila ada that interaction dengan pakar-pakar itu, terkadang dia diagnosis itu akan timbul secara uh, uh, semula jadi. Uh -huh. It may be due to stimulation, it may be due to masalah lain. Contoh yang kita cakap tadi autism kan. Ya, yeah, ya. Yeah. Hmm okey itu dia. Uh, kita harapkan Mia tidak terlalu risau dan ah uh, segalanya dipermudahkan untuk sesi terapi dan pastinya untuk anak kedua juga menjadi seorang suri rumah yang pastinya banyak tugasannya Mia. All the best Mia. Uh, kita nak bersama Hello. dengan Mia seketika nanti cuma kita nak rehat seketika. Kepada semua penonton Hello Doctor, jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami dalam Hello Doctor. Masih lagi bersama dengan kami di Hello Doktor untuk topik bayi setahun pertama. Kali ini kita nak bincangkan fasa peralihan 10 hingga 12 bulan. Ini adalah fasa yang kadang-kadang kita sebagai ibu bapa kita ianya dipengaruhi oleh kehidupan kita. Saya pasti kalau bagaimana kita ni melayani kehidupan kita itulah yang akan anak-anak kita juga akan turut serta dalam kehidupan itu. Contohnya doktor, kalau ibu bapa ni OCD ya anak-anak pegang ni tak boleh pegang tu tak boleh bagaimana dengan sebenarnya tumbesaran mereka adakah terganggu juga komen doktor untuk perkara ini tadi kan kalau saya masuk rumah parent kan mm -hmm. yang yang memang teratur sangat ya saya tahu yeah. mm -hmm. saya risau kerana anak dia mungkin tak dapat stimulasi yang yang sepenuhnya kan mm -hmm. sebab budak-budak ni especially bila masa umur setahun ni dia nak explore kan kita kena bagi mas ruang untuk dia explore rumah boleh explore benda-benda mainan kan dan dia ada dalam masa, masa transition daripada dependent life kepada independent life. Dia dah mula nak buat sendiri cara dia. Mm -hmm. Dia nak mula buat main dengan independently kan. Dia tak perlu parent all the time kan. Jadi kalau kita tak bagi ke ruang untuk anak-anak kita buat benda itu susah sikit. Yeah, yeah. Jadi bila kita umur one year, umur setahun. Budak-budak ni dari segi social interaction lebih menyerlah kan. Mm -hmm. Dia boleh... Uh, main peekaboo social interaction dengan anak dengan ayah dengan mak dia mm -hmm. dia boleh clap hands dia yeah. boleh interact dengan music mm -hmm. dia boleh di develop gross motor berjalan kan jadi yang penting dalam umur 12 bulan budak tu boleh pergi daripada a ke b either through crawling through bottom shuffling ataupun ...boleh berjalan, kan? Mm -hmm. so from one point to another. Yeah. Mm -hmm. Kalau budak yang tak boleh go from one point to another... ...by 12 months, something is wrong. Mm -hmm. That is another red flag yang kita mm -hmm. discuss tadi, kan? Yeah. Kita social interaction kalau at 12 months... ...tak ada independent play, tak ada imaginary play... Mm -hmm. ...kita pun risau. Maknanya... Mm -hmm dia main dengan doll kita dia dia, dia main masak-masak for example. Okay. So imaginary itu amat penting mm -mm. dalam umur yeah. 12 bulan. Ya, yeah, itu dia. Peringkat 12 bulan yang pertama mencabar tapi kita ada cara yang tertentu untuk kita pastikan anak kita berada pada landasan yang betul. Baik kita nak raikan pemanggil kita di talian yang menghubungi kami di Hello Doctor. Hello, Assalamualaikum. Hello. Hello. Hello, Assalamualaikum. Ya, Yeah, silakan siapa saya bercakap ni? saya Nova Felina. Okey, silakan uh, Fazlina bercakap dengan Dr Iqbal. Uh, Okey, doktor, saya ada soalan. Yeah. Uh, macam sekarang anak saya umur satu bulan, uh -huh. so, saya nak tahu macam mana dia punya penilaian dengan pendengaran dia tu dah boleh ada tindak balas ke sekarang? Ada. Okey. Dari segi pendengaran dia, dia tak boleh dengar. Kan selalunya oh. kita akan ada buat hearing screen masa lahir, kan? Uh -huh. Jadi nak make sure dah anak kita boleh dengar. Benda yang kita kena pantau adalah reaksi anak baby bayi kita yang satu bulan tu kepada uh, loud loud noises kan, sebabnya dia akan startle to loud noises kan, itu penting. Dari segi penglihatan, at one month they should be able to tengok muka mak, mak, mak dia seketika, mungkin tak boleh fix and follow lagi, tapi boleh intermittent opening of the eyes, okay. itu penting. Mm -hmm. Dari segi orang terus tanya. Bila dia boleh dengar, dia tengok color kan? Ha, kata katanya lahir-lahir hitam putih dulu ha, ke? Sebenarnya hitam putih hmm. sebenarnya because macam mana kita tahu uh, lebih pada hitam putih kerana sel-sel rod yang penting untuk uh, color vision sebenarnya develop masa 2 bulan ke atas. Okay. Kan? Sebab tu kalau tengok banyak toy uh, alat mainan bayi one atau masa biloh sebenarnya black and white. Uh, yes, ha. yes, yes. Lepas tu barulah dia keluarkan color yang pop up sikit Betul. untuk ha. enhance ha. dia punya tu, vision. Betul. Lepas 2 months and above kalau memang pernah yang amat penting untuk stimulasi anak kita. Mm -hmm. Okey, kita masih lagi bersama dengan Mia Ahmad kini secara maya dari Johor Baru. Uh, Mia pun dah tadi kongsikan bagaimana situasi Mia mengawal keadaan yang ada uh, pastinya mencabar, kan, untuk peringkat yang awal speech delay dan sebagainya. Mia, kalau ada lagi apa-apa yang mungkin nak ditanya bersama dengan Dr Iqbal di sini kesempatan ini uh, segalanya mungkin anak yang kedua juga bagaimana nak kongsikan bersama dengan kami? Okey um, doktor, uh, antara kerisauan saya ni biasalah kan mak-mak ni kan kerisauan saya bila saya hantar anak saya ke sekolah whether sebab anak saya pergi ke normal school dia dah masuk 4 tahun pergi ke TASCA lah kan TADIKA so uh, itulah whether according dia punya Kelas uh, class teacher cakap uh, anak saya okey je kan um, saya tak sure whether saya ni uh, buat right decision dah hantar ke, ke, uh, dia ni dekat normal school ataupun saya patut ke you know pergi tempat yang macam uh, ataupun tak tak payah pergi ke sekolah continue terapi saja Hmm, okey okay. terima kasih Mia doktor hmm. mungkin penjelasannya saya, saya rasa depending on tahap hmm. uh, delay dia the best option untuk anak Mia selalunya adalah dua buat dua-dua benda terapi pembuat uh, sekolah pembuat uh -huh. kadang-kadang dalam situasi sekolah tu dia dapat lebih stimulation kan dia dapat yeah. berkawan yeah. dengan kawan-kawan mm -hmm. of the same age. Kadang-kadang interaction yang dia dapat di sekolah boleh membantu untuk mempercepatkan perkembangan development language dia kan. Mm -hmm. Tapi ada juga situasi yang kadang-kadang anak itu delay sangat, terlalu delay dan kadang-kadang kalau -kadang kadang -kadang kita masuk sekolah yang biasa akan jadi masalah. Mhm. Mm dalam satu dalam in that situation kadang, -kadang mungkin kita fokus kepada mungkin sekolah-sekolah yang ada support bantuan yang special untuk anak-anak itu -anak yang dapat very severe di ledo. Uh -huh. uh -huh. Tapi in, okay. in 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 general lah, selalunya going to school is the better option. Yeah. Uh, adakah ini akan memberi emosi yang berbeza kepada anak-anak kalau melihat kepada dia tak mampu buat, tapi kawan-kawan dia mampu buat same age? Uh -huh. uh, mungkin kemungkinan. That's why prevention is better than cure, kan? Jadi benda-benda ni kalau dari segi uh, masalah percakapan selalunya kita nak detect by 2 tahun. Paling paling hmm. lambat pun 2 tahun. Ya. Yeah. Tak nak umur 3 4 tahun baru kita nak detect. Kerana kalau umur 3 4 tahun baru nak detect, terapi itu kadang-kadang akan memakan masa. Jadi bila dia masuk sekolah, isu ni akan timbul. Itu dan uh, akan kena ambil peranan guru-guru uh, di sekolah, ibu bapa untuk me apa tutur-tutur to talk to the child mm -hmm. and let them know that benda ni sementara waktu saja. Yeah. Give them the self-confidence kalau benda ni berlaku lambat kan. Mm -hmm. But okay. as I said, the best option is umur dua tahun anak kita ada masalah percakapan, treat and and act on it hmm, awal Okay, doktor uh, melihat kepada situasi Mia dah dengar uh, bagaimana keadaan Mia pada peringkat awal sehinggalah ke anak yang kedua eh, mungkin nasihat doktor uh, yang boleh kuatkan lagi semangat Mia tak perlu lagi risau dari beberapa perkara yang mungkin sudut-sudut yang perlu mungkin okay, doktor nak sampaikan sedikit silakan saya rasa Mia Mia dah buat benda yang betul dah dapatkan assessment terapi insya-Allah dengan uh, your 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 guidance dengan terapi yang Mia buatkan anak Mia akan jadi yang terbilang dan gemilang lagi insya-Allah. Amin. Insya-Allah insya-Allah. Okey terima kasih doktor Mia. kata-kata uh, yeah. dan juga semangat kepada ibu di luar sana yang mungkin berhadapan situasi yang sama seperti Mia. Silakan. Okey. Ah uh, pertama kali saya nak cakap uh, kepada ibu-ibu atau parents lah dekat luar sana yang uh, mengalami masalah yang sama, saya harap you all Uh, ambil langkah yang cepat, don't be in denial sebab kita banyak sangat parents yang in denial yang macam oh it's okay, anak saya kecil lagi, it's okay, nanti dia besar nanti dia bercakap lah, it's okay banyak benda yang dia orang deny, so saya nak minta kita semua jangan you know, uh, be in denial sangat, uh, please uh, bawa anak-anak ni sebab kita daripada kecil pun ada apa pediatrician yang punya follow up yang kita kena pergi kan. So make sure kita tak skip so that kita tahu anak kita ni ber, uh, ikut perkembangan yang sepatutnya lah. Uh, mm -hmm. it, itu je lah nasihat daripada saya sebab banyak parents yang dinaya juga sebenarnya pasal uh, delay ni ya yeah. ok terima kasih banyak-banyak yeah. Mia teruskan memberi inspirasi kepada kami di Instagram saya nampak banyak posting yang uh, kerap kali memberikan kesedaran dan sebagainya untuk ibu bapa di luar sana terima kasih Mia Assalamualaikum terima kasih ok, Mia. okay terima kasih, itu rupanya. dia Mia Ahmad selebriti uh, kita juga ibu usahawan yang menjaga dua anaknya berkongsi bagaimana kisahnya pula ok kepada anda di luar sana sana para ibu bapa kita masih lagi bersama dengan Dr. Iqbal di saat-saat akhir untuk episod Hello Doctor kali ini. Doktor mungkin nak kongsikan juga adakah pentingnya untuk kita create satu environment yang baik dalam rumah kita sebab sekarang ni nak keluar rumah nak pergi mana-mana agak terbatas ya. Mm -hmm. Jadi development mereka itu kadang-kadang perlukan pergaulan di luar. Lebih lagi anak yang memang seorang je ni, dia tak ada adik beradik lain. Nak interaksi, nak hantar nursery pun takut kan. Kadang-kadang ada perasaan itu yang nak membenarkan mereka bergaul ini terbatas di ketika kita kita berada pada fasa pandemik. Itu saya kata kadang masa pandemik ini menyebabkan ibu bapa kena lebih prihatin. Spend more time dengan anak-anak kita. Sampai saya rasa kadang-kadang kita terpaksa timetable kan masa dengan anak. kan Masa quality time, bukan quantity. Kalau kita berjam-jam dengan anak kita tapi kita tak sembilan anak kita, tak guna juga. Kena banyak bercakap, berinteraksi dengan muzik, dengan buku. Different ways of stimulating our anak. Daripada anak kita umur 0 years, 0 months, sampai lah anak itu 12 bulan kan setiap fasa development tu kena memerlukan stimulation dan input daripada ayah dan ibu lebih-lebih lagi bila anak kita tak dapat keluar tak dapat berinteraksi dengan orang lain jadi saya amat-amat uh, menyerulah kepada mm -hmm. parents yang ada masalah tak tahu tentang development anak-anak dia baca dan belajar kalau tak pun datang jumpa pediatrician pakar untuk make sure anak kita tu tak tertinggal kerana prevention is better than cure. Anak kita yang tak bercakap umur 4 bulan, 4 tahun, 5 tahun susah sikit nak nak nak, nak rawat compared to anak kita yang mungkin delay at 2 years. Yeah. So prevention, mm recognition. Macam mana nak pergi kalau, kalau kita tak, tak boleh recognize? Yeah, Macam mana yeah. yeah. Kita, tak, kita, tak boleh recognize kalau tak ada ilmu? Ilmu mm tu daripada, daripada pedagogian uh, sendiri ataupun daripada bacaan kita penting kita kena memperkasakan our knowledge as parents. Ya, itu dia sedikit uh, sebanyak yang dapat membantu anda di luar sana, Terutama sekali kepada ibu baru, ayah baru yang berpetang kali menimang cahaya mata. Selalunya apabila kita berada pada fasa yang permulaan ini segalanya terkejut kan dengan perubahan dan juga uh, fasa peralihan itu. Kita harapkan perkongsian kita hari ini di Hello Doctor untuk bayi setahun yang pertama ini dapat sedikit sebanyak dimanfaatkan oleh anda di luar sana dan tips yang dikongsikan juga oleh panel kita hebat uh, begitu sekali Datuk Dr. Muhammad Kebal Muhammad Sarwar, consultant pediatric dan neonatology Hospital Pakar KPJ Damansara. Boleh ya, datang eh ya, Hospital KPJ Damansara jumpa doktor ya? Boleh, boleh, boleh. <laughs> Okey, terima kasih Dr. Doktor dan terima kasih kepada Miah Ahmad. Terima kasih kepada penonton kami hari ini di Hello Doctor sentiasa menyokong kami dan teruskan bersama dengan kami minggu hadapan untuk topik yang berbeza pula. Assalamualaikum, saya Anim Izati. Bye bye. Bye bye.